Selamat datang dan menonton info dan sinopsis drama Kampung Mat Salleh. Drama yang mempunyai 20 episod ini bermula siaran pada 18 Mei 2023 setiap Isnin hingga Khamis jam 6 petang. Di saluran TV3 atau stream di Disney Hotstar. Skrip oleh Azal Isrin dan diarahkan oleh Hashim Rejab. Terbitan oleh syarikat produksi Country and Universal Sendirian Berhad. Drama Kampung Mat Salleh dilakonkan oleh Aiman Nasir Wain sebagai Salleh garis miring Faizal, Nelisa Nizam sebagai Zana, Wana Ali sebagai Bedah, Kamarul Akif sebagai Bulat, Fatil Dani sebagai Penghulu Ali, serta ramai lagi pelakon yang menjayakan drama ini. Sinopsis drama Kampung Mat Salleh. Drama ini mengisahkan Faizal yang bekerja sebagai dispatch di sebuah syarikat guaman di Kuala Lumpur. Beliau mempunyai teman wanita iaitu Mimi. Tuan Syakur telah mengarahkan Faizal menghantar barangan ke utara tanah air. Faizal telah terlibat dalam satu kemalangan sehingga hilang ingatan dan secara tiba-tiba mampu bertutur bahasa Inggeris dengan lancar. Beliau telah tersesat ke dalam satu kampung dan menyebabkan pelbagai kisah lucu berlaku. Apa kisah tersebut? Jangan lupa menonton drama Kampung Mat Salleh.